Okay, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Lin Z dari Akademi YouTuber Malaysia Ayu. Selamat datang ke channel Simply Being Lin Z. Baiklah, bertemu lagi kita dalam sesi tutorial. Okay, kali ini kita sambung tutorial Spatial Chat. Okay, kali ini mungkin saya nak gunakan ataupun nak tunjuk anda cara bagaimana ataupun bolehkah Spatial Chat ini digunakan melalui smartphone. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, jom sama-sama dengan saya step by step bagaimana menggunakan Spatial Chat melalui smartphone anda. Stay tuned. Baiklah, seperti anda dapat lihat, ini adalah saya punya orang kata desktop lah, desktop untuk smartphone saya. Okay, so saya akan klik pada Chrome dan saya akan cari dekat sini Spatial, Spatial Chat dekat situ kan. So saya enter. Okay, so seperti anda nampak, kita nampak dah, kita dah masuk dah dalam Spatial Chat ni kan. Okay, so cuma dia punya orang kata landscape lah, untuk terbaik kita gunakan desktop lah. Tapi why not, kita PDPR ni boleh dijalankan di mana-mana ya. So seperti kita nampak kat situ, bring people together in your virtual meeting, whatsoever, di mana-mana. Group video chat for in-person virtual meeting, anywhere, anytime. Okay, so jom kita lihat. Okay, kita try for free. Try for free and enter email. Okay, bagi yang saya dah bagi tahu hari tu, ataupun dah dua tutorial saya buat, dan saya telah pun masukkan email saya kan. Saya dah masukkan email saya dan saya letakkan space name saya. Okay, let's see sekarang ni, kalau cikgu belum lagi create email, mungkin cikgu-cikgu boleh create email lah. Katakan di sini saya gunakan email MOE saya. Saya letakkan email MOE saya. Okay, bila saya dah masukkan, saya akan create space. Okay, so kita nampak dekat sini, create space pun dah sudah. So, saya akan tekan got it. Dan saya akan pergi dekat saya punya email MOE lah. Okay, so saya akan klik pada MOE saya. Okay, dan seperti yang dapat anda lihat, kita ada kita punya space dan kita ada kita punya manage, orang kata apa, kita punya ada admin secret link tu kan. Okay, so kita yang ini yang kita link yang akan kita bagi pada murid. Tapi sekarang kita nak setting kita punya kelas, kita perlu gunakan link yang kedua. So saya akan klik pada link yang kedua. Okay, so kita dah masuk dalam ni seperti yang anda nampak kan. So kita boleh letakkan dalam ni nama kita, kita as a teacher kan. So di sini kita boleh tukar, kata saya tukarlah kan, Lin Z, cikgu Lin Z, contoh saja ya. Okay, ini saya menggunakan telefon smartphone saya ya. Okay, Oppo Reno 4. Okay, so saya tak tukarlah, saya letakkan teacher dekat sini. Okay, then saya klik pada continue. Okey, baiklah. Seperti anda lihat, ini adalah saya punya telefon, ya. Yeah. Okey, telefon saya. So, saya maksudnya kita boleh gunalah kan. So di sini kita tengok kamera dia, ada facing front. Kita tengok facing front tu apa? Camera 1 and camera 2. Okey, sekarang kita berada di camera 1. Okey, camera 2 back, boleh tak? So ini depan komputer saya. Okey, so kita back balik pergi camera 1. Okay, so kita boleh nampak saya. So, okay, so sekarang ni saya akan join. Okay, join space. Okay, so kita berada dalam orang kata space untuk kita, saya sebagai admin. Okay, seperti anda dapat lihat di atas ni. Okay, kita akan tengok kat sini. Ini dia punya. Okay, kita tekan tengok yang ini, ada apa dalam ni. Okay, kita klik di sini. Okay, seperti sama sahaja dalam kita punya desktop. Okay, kita ada edit profile. So kita klik pada edit profile. Okay, saya boleh tekan ya, change ni. Mungkin saya boleh tekan apa orang kata, saya punya avatar ke kan, atau pulang lah kalau nak cari. Okay, nak tukar nama pun boleh, tak nak pun okay. Okay, so kita klik balik semula yang ini, kita klik sini ya. Okay, so kita tengok plan SB, kita ada yang ini sama. Okay, space setting pun, oh sorry,
Okey, space setting. Cuma apa yang bezakan ialah tempat sajalah. Okey, kita tengok kat sini kan. Okey, so kita ada space. Okey, theme color. Kalau nak tukar kan, kita boleh tukar. Okey, yang lain tu kalau tak nak set, it's okay. It's up to you. Dan kita okey. Okey, so kita pergi lagi semula. Kita tengok space pass. Ada lagi tak? Space password. Kalau kita nak lock, kita lock macam saya kata tadilah. Kan kita buat nama dan kita lock space. Kalau tak nak, tidak menjadi masalah. Okey, pergi, kita pergi semula. Kita pergi room permission. Okey, room permission ni macam ni lah kan, yang seperti saya cakap. Okey, sama saja seperti yang kita, kalau kita guna kita punya desktop kan. So you guys boleh lah, kalau untuk boleh kita nak murid-murid kita kongsi segala artwork ke dalam space ni, kita boleh gunalah. Okey. So, kita tengok dalam ni. Okey, so kita tengok di atas ni. Okey, di atas ni ada setting kat sini. Okey, ni sama saja. Okey, kita tengok ada tutorial. Okey, kita ada button untuk leave space kan. Okey. Okey, so kita tengok yang gambar orang ni. Maksudnya sekarang ni hanya saya saja. So kalau nak chat, kita boleh chat dalam ni. Okey, room. Kalau room, semua orang every room ada. Kalau nak direct, kita boleh direct dengan pelajar lah. Kalau kita tak nak, kita hanya perlu pangkah sahaja. Okey, kita back dekat sini. So kita, kalau kita kecil kan, kita kecil, maksudnya saya pinch saya punya screen, so macam tu. Okey, so kita hanya perlu drag saja, jalan ke hulu ke hilir kan, macam itulah. Okey, so katakan sini kita tekan yang ini. Ini apa eh, kita tekan yang ini. Kita boleh lah kita buat kat situ, angkat tangan kan. Okey, so kita tengok yang ini pula. Ini apa? Ini kalau broadcast kita nak, okay, while in broadcast, nampak eh, kita akan didengar dan dilihat semua di semua kawasan. Okay, kita klik sini, dia jadi macam mana. Jadi semua dia nampak macam ni lah. Okay, so maksudnya di mana saja murid ada, kita boleh tengokkan. Okay, so kita boleh stop broadcast. Okay, so kita tengok dalam ni. Megaphone is turned off. Kita nampak every user in the room. Ya, yeah, kan, sama saja. So apa yang membezakan di sini, kita tengok yang ni eh. Yang tak ada adalah kita nak adjust background. Kalau tak silap saya, tidak ada pula dinyatakan di sini. Okay, kita tengok space. Tak ada eh, tak ada di sini. Okay, kita klik balik menu room permission eh. Kita hanya ada stage kat sini kan. Okay, so tak adalah. Dia maksudnya tidak ada tidak banyak feature ya, orang kata. Kita kata kita boleh mengadakan P2P menggunakan handphone ni. Okey, tapi untuk tukar background semua tu, lebih sesuai kita gunakan desktop kita. Okey, so macam itulah kan. Okey, so kalau katakan kita nak share, boleh tak kita nak share di sini? Kita hanya perlu share kan yang ini dekat murid-murid kita. Kan kita copy dan kita share dekat murid-murid kita. Okey, katakanlah saya masuk ni kan, kita masukkan tadi, saya paste. Okey, paste dan saya masuk menggunakan yang dikongsikan oleh cikgu saya kan. Katakan saya continue. Katakanlah saya tukar nama macam itulah kan saja. Okey, dan saya continue. Okey, dan saya masuk. Okey, yang ini tadi cikgu kan? Okey, kita nampak kan? Okey, kita tutup. Okey, seperti nampak kan? Maksudnya dia dengar. Kita boleh tak kontrol cikgu? Okey, kita boleh tutup dia. Sebab saya masih cikgu kan, sebab saya kontrol, jadi saya boleh tutup dia. Okey, katakan saya dari jauh. Sejauh saya tak dengar tak. Contoh eh, katakan saya buka ni tadi. Dan saya buka dia ni. Saya punya ni. Saya pergi jauh. Nampak tak? Ini sebab saya boleh dengar. Sebab saya berada di sini. Kan? Faham ya? Okey. Saya tutupkan. Okey. Sorry. Saya tutupkan ni. Kalau saya tekan ni, saya boleh bercakap dengan Cikgu Lin Zack. Okey. Okay, nampak ya? Okey. Baiklah. So, nampaknya apa yang membezakan di... orang kata di...
guna smartphone dengan kita guna desktop adalah kita tak boleh nak tukar background. Cuma boleh kita buat dalam boleh kita kontrol murid-murid, tapi untuk tukar background, untuk setting semua di smartphone agak limited. Jadi kalau cikgu-cikgu nak gunakan di nak tukar background, nak edit itu ini, lebih sesuai kita gunakan desktop ataupun laptop kita lah. So untuk pengetahuan semua, kita boleh menggunakan ataupun menjalankan PTPR kita secara dalam talian menggunakan device kita. Yang paling ramai murid ada adalah smartphone kita. So PTPR kita akan lebih menarik sekiranya kita memperbanyakkan ataupun memperbagaikan kaedah pembelajaran kita untuk menarik minat murid-murid kita belajar. Okey, so kita tengok semula ya. Kita pergi balik ke kita punya admin tadilah. Okey, kita pergi semula. Kita pergikan balik pada saya punya ni tadi. Sorry ya. Okay, so kita pergi balik yang dekat admin tu, saya sebagai tuan rumah tadi. Okay, sekarang ni kita berada di, kita tengok tadi kalau di dalam, kita kata 3 room kan, kita beri 3 room. So, katakan kita nak tukar kan, kita pergi kat sini. Okay, so kita nak tunjuk kan, kita pergi dekat gambar orang ni. Okay, kita pergi gambar orang ni. Okay, so kita sekarang ni kita berada di Linzac ni. Okay, sekarang kita nak pergi dekat stage. Stage ni dekat sini. Okay, so kita tak boleh nak tukar apa-apa kot rasanya dekat sini. Tapi kita boleh add room. Kita klik sini, add room. Okay, kita boleh maybe ada breakout room. Kita boleh tambah. Contohnya macam semalam saya tunjuk. Okay, saya tambah. Okay, nak add lagi tak boleh sebab kita dah lebih. Maksudnya dah cukup. Tapi kita boleh delete. Okay, di room ni. Okay, katakan kat sini. Pergi balik ni. Okay, 4 okay ni. Kita nak delete. Pergi dekat. Pergi dekat ni. Kita boleh. Ni. Kita remove room. Okay, remove. Okay, kita boleh add ya. Kita pergi balik orang ni. Kita boleh add room. Kita boleh audio room. Okay. So, katalah bilik lisan lah contohnya. Bilik lisan. Kan? Okay. Lisan. Then, kita okay kan. So, kita pergi dekat bilik lisan ni. Macam mana dia punya ni? Kita pangkah. So bilik lisan ni ada apa? Kan kita tengok ni bilik lisan, kita join. Okay, so maksudnya dalam satu-satu ni kita boleh inilah. Okay, so kita boleh ni, letak ini, kita ada boleh chatting kan. Macam tu lah. Okay, so kita pergi balik gambar orang ni. Gambar orang ni untuk pergi bilik yang lain. Okay, so kita boleh kita ada apa dekat sini? Okay, tak ada apalah kan. So pergi balik dekat sini. Okay, seperti itulah. Kita tidak boleh untuk kita setting di kita punya menggunakan desktop kita. Untuk menggunakan, sekiranya kita menggunakan device, kita boleh log masuk dan kita tak boleh nak set background bla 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 semualah. Okay, so katakanlah kita on the go kan, on the go dan masih lagi mahu menjalankan PTPR di mana saja, di hospital lah ke, tengah ambil vaksin ke, tengah apa, boleh. So ia bukan bukan lagi satu satu yang mustahil untuk kita adakan PTPR. Okay, so macam itulah kan. Kita boleh adakan, kita boleh murid-murid share kan. Kat sini. So, kita on kamera. Mana kamera saya? Okay, macam itulah kan. Tadi macam mana kita nak buatkan PTPR ini menggunakan spatial chat, menggunakan device, iaitu menggunakan device saya, smartphone saya. Okay, so itu sajalah kan. So kita back kepada ni. Okay, boleh ya. So kalau kita tak nak, kita boleh. Okay, so pembelajaran ni kita boleh chatting. Okay, kita boleh tekan ni untuk kita pergi back bilik, setiap bilik kan. Bilik yang dah ada tu boleh buang, boleh buang, tak ada masalah. Move group ke mission, nanti kita tengoklah satu-satu juga boleh ni. Boleh cuba. Baiklah, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini, bagaimana mengadakan PTPR dalam talian melalui smartphone anda menggunakan spatial chat. Okay, so boleh atau tidak boleh? Bagi saya, apa yang kita tunjuk tadi, yes, boleh melalui smartphone kita selagi adanya talian internet.
Baiklah, itu saja akhir kalam daripada saya, Cikgu Lin Zack. Hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Sekiranya anda rasa perkongsian saya pada hari ini menarik dan bermanfaat, sudi-sudikan tekan like, tinggalkan komen anda dan berikan sebarang cadangan ataupun penambahbaikan. Okey, jangan lupa tekan subscribe. Tapi kalau dah subscribe, jangan tekan lagi. Tekan butang share dan kongsikan pada rakan-rakan anda yang lain. Akhir kalam daripada saya, Cikgu Lin Zack. Hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye. Jangan lupa subscribe tau.